Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih saudara MC dengan pantunnya tadi. Cikgu Amimah, apa khabar? Semua komiti-komiti dan isteri tersayang dan seterusnya kepada dealer-dealer G100 yang hebat-hebat semua. First kali tahniah kerana datang dan berjaya sampai, sebab saya yang tinggal di Melaka selama hampir 20 tahun ini nak beritahu dekat tuan-tuan, hujung minggu orang Melaka tak keluar ke bandar. Okey? Kita bagi peluang kepada orang lain yang bukan daripada Melaka untuk enjoy. Sebab apa? Bapak segala jam ketika hujung minggu, orang suka datang Melaka. Jadi saya ucapkan tahniah kepada tuan-tuan kerana organise event yang sangat bagus, menarik dan di tempat yang sangat best, Hilton. Dan saya dengan Cik Jun sangat gembira dapat berjumpa dengan anda semua, generasi G100. Okay. Jadi saya nak tanya dekat tuan-tuan sekalian, soalan yang pertama, kenapa tuan-tuan datang ke majlis ini? Sebab Cici Amimah ajak. Yes. Antara sebabnya ialah tuan-tuan nak dapat inspirasi. Sebab saya rasa dalam banyak-banyak event, kalau event makan sedap-sedap, event hebat-hebat ni semua saya dah datang. Dah puas dah. Fine dining, mahal dining semua saya dah rasa. Tetapi yang penting bila kita hadir ke event ialah untuk mendapat inspirasi. Saya kalau ada event yang melibatkan orang-orang yang hebat, contohnya macam Datuk Wira Louis Ng, saya akan pergi. Walaupun makanannya sedap, beratus-ratus, beribu ringgit, tetapi itu bukan matlamat saya. Matlamat saya adalah untuk berjumpa dengan dia dan mendapat nasihat. Sebab orang-orang macam ni, kita bukan boleh sewenang-wenangnya telefon, duduk sebelah dia, minta nasihat. Tak boleh. Dia kena ada special occasion. So, the reason why you all come here is to get inspirasi daripada Tuan Zul. Siapa yang baru first time akan jumpa dia? Angkat tangan. 1, 2, 3, 4, 5. 5 orang baru first time. Berapa orang yang first time jumpa saya? Orang sama juga. Okay. Jadi, berapa siapa yang first time jumpa Cik Jun? Sama juga. Okay. Jadi, ambil peluang ini untuk mendapat inspirasi. Terutamanya daripada orang yang dah sukses. Baik, saya nak share dengan tuan-tuan why I am successful in public gold. Nak dengar tak cerita? Sebelum tu saya nak tanya, siapa kat sini yang sekarang makan gaji? Angkat tangan. Okey, makan gaji. Siapa kat sini yang kerja sendiri? Angkat tangan. Habis tu yang tak angkat tangan ni makan nasi. Buat apa? Oh, student. Okeylah, makan nasi ya. Jadi, saya dulu sama macam tuan-tuan yang kat tangan ni, saya dulu kerja makan gaji di University Multimedia, MMU. Saya kerja kat MMU selama 9 tahun. Jadi, kalaulah saya tidak berjumpa dengan public goal, sudah tentu hidup saya ni jauh berubah, tak seperti sekarang. Mungkin most likely saya akan jadi profesor ataupun doktor. That is my ambition. Tetapi tadi Allah Ta'ala, saya berjumpa dengan public goal dan dia mengubah banyak benda. Banyak perancangan saya yang diubah dan itu adalah benda yang lebih baik. Sebab itu, saya percaya kalau saya jumpa PG dan dia mengubah hidup saya ke arah yang lebih baik, tuan-tuan yang jumpa PG dan usaha sama, usaha kuat macam saya, agak-agak hidup tuan-tuan akan berubah atau tidak? Ya. Yeah. Angkat tangan. Bagi tahu kat orang sebelah, buat PG hidup akan berubah. Bagi tahu sekarang. Orang yang dengar tu sila jawab. Terima kasih. Okey. Jadi saya percaya hidup tuan-tuan akan berubah bila tuan-tuan jumpa PG, sebab PG adalah business model yang tidak ada, yang kita tidak pernah jumpa di mana-mana syarikat di Malaysia. So dia adalah
Benda yang pertama. Dan bayangkan, sewaktu saya berjumpa dengan Datuk Wira Louis Ng tahun 2008 dahulu, PG tidak sesukses ini, tidak sebesar ini. PG baru baru berusia sehari, saya rasa mungkin seminggu jagung lah saya rasa. Sebab apa? Sebab waktu saya jumpa dengan Datuk, first time saya jumpa dia, eye to eye, office PG masih tengah renovate. Bayangkan jika tuan-tuan diajak untuk buat bisnes, eh jom, come on, buat bisnes. Tuan-tuan masuk, jumpa tuan-tuan punya partner, so-called partner waktu tu. Tuan-tuan dapati, eh partner aku ni baru tengah renovate office ni, ya ke tak ya ni, office ni? Ya ke tak ya bisnes ni? Tuan-tuan mungkin akan rasa ragu-ragu. Saya pun dulu ragu-ragu juga, saya kata apa benda ni, office baru tengah renovate ni. Tetapi, bila duduk dengan Datuk Wira Louis Ng, dia share dengan saya, dia bercerita kepada saya tentang dia punya dream. Tuan-tuan, bila bisnes belum berjaya, bisnes belum besar, apa yang kita ada hanyalah dream. So, Datuk Wira Louis Ng cerita kat saya, jual kepada saya dream dia. Jadi, saya ni dah kerja MMU, dah stabil semua. Saya cuma mendengar dream Datuk, saya nak buat bisnes macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. Saya nak buat jual apa gold secara online. Orang boleh log online, orang nanti kita hantar pergi. Tuan-tuan, Datuk menjual saya dream. Dan alhamdulillah, saya pun heran, tak tahu kenapa, nak kata Datuk jampi saya pun tak juga. Saya terbeli dream Datuk. Saya percaya dengan dream tersebut. Saya percaya bahawa this business model can works. I believe that. Jadi bila kita tidak ada apa-apa untuk ditunjuk, kita cuma percaya kepada dream. Jadi atas sebab itulah saya berpendapat, okay, saya percaya, saya nak buat bisnes dengan Datuk. Saya nak jadi speaker yang pertama Public Gold dan orang yang pertama resign kerja universiti yang super duper stabil. Ni cikgu MRSM ni. Ni. Kalau nak suruh berhenti, cikgu, berhenti buat Public Gold. Mana ya? Ah, sekarang mana ya? Apa tadi? Tuan-tuan, so saya orang yang pertama resign walaupun saya waktu tu saya cakap, eh betul ke tak betul ni, aku dah stabil. Dan saya di-offer untuk jadi manager. Bos saya sediakan satu pangkat untuk saya apply untuk menjadi manager. Gaji saya RM3,300 akan naik jadi RM4,600 jika saya masuk ke interview tersebut. Tapi lepas tu saya cakap, eh, baik aku buat Public Gold. Sebab Public Gold boleh bagi income, sebulan income Public Gold sama setahun kerja MMU. Tuan-tuan, tak logik lah. So, bagi saya, resign, pursue this dream, jadi speaker Public Gold yang pertama, jadi orang yang pertama berhenti kerja yang stabil untuk mengejar impian. Okay? Jadi dengan kata lain, saya cuma percaya kepada impian, saya cuma percaya kepada dream Datuk. Dan saya decide untuk pursue dan buat bersungguh-sungguh. 10 tahun saya ambil masa untuk berjaya. Sebab waktu tu saya adalah orang yang menebas hutan. Saya adalah the only speaker Public Gold. Kalau saya tak bagi talk dekat branch, sebulan branch tak ada orang. Faham maksud saya kan? Maksud dia kalau Syukur Hashim tak bagi branch tu, sebulan branch tu tak ada siapa-siapa bagi ceramah. So waktu tu tak ada orang. I'm the only speaker. So saya ambil masa 10 tahun untuk sukses. Waktu tu barulah Public Gold start melahirkan Muhammad Zulkifli, Mama Aziza, Hafizul Hakim. Diorang ni datang tahun 2010. Saya down 2008. So maksudnya 2 years after I struggle buat betul-betul, dan akhirnya nampak lahir generasi yang kedua. Dan kemudian lahirlah generasi yang ketiga, empat, lima. Dan tuan-tuan ni saya tak tahu generasi ke berapa. Melainkan tuan-tuan datang ke JLT, tuan-tuan kena lukis
Syukur Hashim, Muhammad Kifli, 1, 2, 3, 4 sampai tengok 14. Contoh lah, contoh. Okey. Jadi tuan-tuan, apa yang saya nak bagi tahu adalah orang yang sukses nombor satu, dia akan ada dream dulu. Tuan-tuan tak perlu ditunjukkan kejayaan super duper sukses. Sebab by the time it's already success, it's already too late. Lewat. Jadi kita kena percaya your dream. Sebagai contoh, saya kalau jumpa dealer-dealer PG, setiap seorang saya jumpa, saya akan cakap dekat dia, target 1,000 orang frontline. Saya tak cakap jumpa jadi master dealer, founder master dealer. No, I don't say like that. You jumpa saya, saya akan cakap target 1,000 frontline. Lepas tu you akan cakap, ha, 1,000 frontline, 100 pun boleh tentu lagi, 200 pun terkedek-kedek lagi. No. Bila saya cakap target 1,000 frontline, apa maksud dia? Maksud dia, letak dalam tuan-tuan punya mindset. Okay? Letak dalam tuan-tuan punya subconscious mind. Cakap, aku akan berjaya mendidik 1,000 orang celik emas. Saya akan guide 1,000 orang untuk berjaya. You kena cakap macam tu. Kita panggil apa? Percaya sebelum berjaya. Tulis. Before you success, you must trust first. Jadi tuan-tuan, kalau nak jadi ada 1,000 frontline, nak berjaya, cakap dekat diri sendiri, saya melatih 1,000 orang, saya akan guide 1,000 orang, saya ingin membimbing 1,000 orang celik emas. The moment you talk like that, it's going to change your mindset. Lepas tu baru senang berjaya. Okay? Hai. Saya tahu ini semua kena jam. Okay. Kemudian, yang kedua. Masih ada berapa minit? Okay, ikut suka saya. Unlimited time. Okay. Itu satu. Percaya. Yang kedua, mesti ada big why. Siapa yang nak sukses, you mesti ada big why. Very big why. Kenapa aku nak buat benda ni? Kalau tuan-tuan tak ada big why, tuan-tuan akan fail. Seriously, I can tell you, you are going to fail. Sebab saya jumpa ramai dealer-dealer PG, bila dia join jadi dealer. Kenapa you jadi dealer? Husband register saya sebab saya suri rumah. Husband paksa. Agak-agak boleh berjaya macam tu. Boleh tak? Boleh. Boleh belah. Sukses tak mungkin. Jadi you need to have a big why. Kenapa saya buat public go betul-betul? Saya ada a very big why. Saya ada impian yang sangat besar. Saya nak travel keliling dunia, backpack dengan bergaya. Siapa sini, kat sini yang nak travel keliling dunia? Angkat tangan. Yes. Saya gembira ada geng. Okay, geng basikulah. Tuan-tuan, bila kita tanya orang semua nak keliling dunia? Nak. Nak itu? Nak. Tuan-tuan, apa yang tuan-tuan cakap nak tu sebenarnya ada harga yang kena bayar. Nak makan? Ada harga kena bayar tau. Ni double tree ni, kena bayar mahal. Jadi samalah juga dengan nak pergi luar negara, nak pergi umrah tiap-tiap bulan, nak bagi mak bapa ada kereta, nak bagi mak bapa ada rumah. Itu impian yang harga dia mahal. Kerja makan gaji tak mungkin boleh buat macam tu. Jadi kalau tuan-tuan ada impian nak bagi mak kereta, ayah pergi umrah, pergi haji, you all nak pergi travel tiap-tiap bulan, you all nak pergi umrah tiap-tiap bulan, you need a lot of money and time. Betul? Ada duit, masa tak ada pun tak guna. Ada masa, duit tak ada pun tak ada guna. Amnya. Jadi dengan kata lain, you need to have both. Dan cuba tuan-tuan fikir, kalau tuan-tuan teruskan perjalanan tuan-tuan sekarang, kalau tuan-tuan kerja, you all kerja, 10 tahun lagi, gaji makin naik, tanggungjawab makin naik, gaji naik, pangkat naik, can you fulfill your dream? Tak boleh punya. Kenapa?
Why? Sebab makin tinggi gaji, makin tinggi jawatan, makin tak ada masa. Baru-baru ni saya pergi ke kursus 5 hari. Okay, 5 hari. Saya dengan Cik Jun pergi kursus 5 hari. Kami bayar RM15,000 seorang. So RM230,000 lah. Belajar macam mana cara nak jadi a good trainer, public speaker. Tuan-tuan, dekat situ kita jumpa dengan apa ni, a lot of pegawai-pegawai kerajaan. Saya punya tim pegawai kerajaan pangkat besar. So saya tanya lah dekat dia, akak, macam mana akak datang kursus ni? Oh, akak apply cuti. So 5 hari dia apply cuti. Kemudian seminggu selepas itu dia ada event, ada event lanjutan. Akak tak dapat datang. Sebab apa? Bos tak bagi cuti. Jadi tuan-tuan, dia cuma boleh datang 5 hari. Lepas tu hari lain dia tak boleh datang sebab dia tak dapat cuti. Tuan-tuan nak kehidupan macam tu? Nak tak bos tentukan you boleh cuti ataupun tidak? Nak? Bos tentukan you masuk kerja ke apa? Nak? Best tak? Tuan-tuan, tak best. Kenapa tak best? Why? Sebab tuan-tuan tidak ada kebebasan. The reason why kita rasa tak best ialah you don't have freedom. Antara benda yang kita tidak tahu nilai dia adalah kebebasan. Melainkan bila tuan-tuan dah tak bebas, baru tuan-tuan tahu, oh, kebebasan ni mahal. Okay, bayangkan saya pernah berjumpa satu kes. Ada satu orang ni nak hantar mak dia pergi umrah. Dia ada duit nak hantar mak dia pergi umrah. Dia nak pergi dengan mak dia. Bos dia cakap tak boleh, tak boleh cuti. Mak ni dah lah, dah tua. Dia tahu dah mak dia ni kalau tak pergi Mekah ni nanti silap-silap boleh meninggal. Bos tak bagi dia cuti. Agak-agak bos peduli ke? Dia nak hantar mak dia pergi Mekah, pergi umrah. Bos peduli? Bos don't give a damn, you know. Facebook live ke ni? Hah? Facebook live ya? Bahasa ni 18 ni. Bos don't bother, you know. Jadi, dia cakap, alamak, bos aku tak faham. So, dia buat apa? Dia resign. Dia cakap, bos aku tak pernah faham aku. Bos aku tak tahu aku nak bawa mak aku. Bos aku tak tahu mak aku nak mati. Bos peduli apa? So, dia resign, dia hantar mak dia pergi. Pergi umrah. Lepas tu balik tak tahu lah apa cerita. Tuan-tuan nak kehidupan macam tu? Wah, mesti tak nak betul. Tuan-tuan. So, nak buat public goal, nak buat betul-betul, you need to have a big why. Nak kebebasan ke, nak duit ke, nak tolong mak ke, you need to find that one. Itulah tuan-tuan punya api. That is your fire. That is the fuel for your fire. Kalau tak ada benda tu, you are going to fail. Okay, big why. The second one is otak mesti positif tentang public goal. Kita panggil predominantly positive on PG. Bila sebut tentang PG, semua positif saja. Tak ada negatif. So, ini adalah pemikiran yang sangat membantu. Kita panggil predominantly positif. Angkat tangan. Bagi tahu kat kawan sebelah, mesti fikir positif pasal PG. Ha, bagi tahu. Orang sebelah cakap, terima kasih. Ha. Kenapa saya sukses, Zul sukses, Mama sukses, is because we think very positive on public goal. Kalau orang cerita negatif, tak boleh terima. Anything about public goal mesti positif saja. Ada negatif, dia kita panggil feedback for improvement. Okay? Jadi kat mana nak fikir negatif? Dekat benda yang lain selain PG, boleh fikir negatif. Contoh, hari Sabtu, ramai orang. Orang ramai, negatif. Boleh? PG tak boleh. Dan yang terakhir adalah fokus.
Ni penting, saya nak cerita sikit. Fokus ni maksud dia, forget other commitment until success. Dan tuan-tuan kena ada satu target dalam kertas. Contoh, 1000 front line, lukis 1000 smiley. Lukis 1000 smiley, tempel dekat dinding. Dapat rekrut satu pangkah, dapat rekrut dua pangkah, tengok benda tu. You need to have a monitoring system. Kalau cakap saya nak 1000, tak ada white paper as a target, you are going to fail. Why? You cannot focus lah. Percayalah cakap saya, siapa yang buat benda ni, dia akan sukses. Why? Because bila dia nampak target, dia akan nampak dia sama ada dia menuju ke target ataupun dia tidak menuju ke target. Very simple technique, but it's going to work. Percayalah cakap saya. You nak jadi master dealer, letak 300 pangkah-pangkah-pangkah, you akan jadi master dealer. Nak jadi founder, pangkah-pangkah-pangkah, you akan jadi founder. Nak 1000 frontline, pangkah-pangkah-pangkah, 1000 frontline. So dapat sesuatu? So itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Bye. Okay.